إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من به مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا علم يا فتاح يا علم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين مكا جيكا دبريته كان ديا انتو جوا مكا دينا نبي جُوَى Baik, baik. Jadi kita sekarang ni dah mas, eh, masih lagi iaitu berkenaan tentang makna rasul. Eh. Takrif bagi rasul dan juga nabi. Dulu dia bagi tahu dulu dia kata kita undur sedikit dia kata adapun makna rasul itu ialah manusia yang memberitahu eh oleh Tuhan ini manusia yang diberitahu maksudnya yang diberi wahyu yang diberi wahyu oleh Tuhan akan dia manusia itu ha, beritahu apa? Akan hukum-hukum ini hukum-hukum syarak lah. Allah Taala Allah Taala berikan eh? Allah Taala sampaikan pada Rasul. Sebab apa Allah Taala beritahu wahyu pada Rasul uh, itu Supaya beramal ia Dengan dia dengan hukum tadi uh, Supaya beramal ia Ia manusia uh, Dengan amalnya Dengan dengan dia dengan hukum tadi Dan menyampaikan dia Hukum itu kepada yang lain Yang ini kepada Umat Yang lain uh, Umat masing-masing lah Umat yang lain tu umat masing-masing. Jadi Nabi menyampaikan pada umat dia. Nabi Musa menyampaikan pada umat dia. Nabi Isa menyampaikan pada umat dia. Uh, itu dia panggil Rasul. Kemudian dia kata lagi, maka jika diberitahu, maksudnya jika diwahyukan, akannya akan seorang manusia tadi tu untuk dirinya. Kalau Allah telah wahyukan, pada seseorang tadi tetapi untuk diri dia sahaja. Ha, itu nama apa? Maka dinamakan dia dinamakan seseorang eh, ha, untuk ha, diberitahu seorang akan diri dia tu. Nama apa? Nama dia Nabi Jual. Itu dia panggil nah, Nabi sahaja. Kata ha, panggil Nabi sahaja. Kemudian Tafrik ni dia kata Apabila kita dah mengenal Nabi dan Rasul, maka wajiblah di atas kita, siapa kita? Iaitu tiap-tiap mukallaf, tu kita. Maka wajiblah di atas kita, di atas kita iaitu tiap-tiap mukallaf, wajib apa? Kesemua terima. Bila semua kata kesemua terima, yang ini kita mengaku dalam hati. Dan percaya, yang ini membenar dalam hati. Terima ni, yang ni mengaku dalam hati. Percaya ni membenarkan di dalam hati. Itu maksud kata percaya. Dan menurut. Apa maksud menurut? Dan mengikut. Itu maksud menurut. Dan mengikut akan sekalian ajaran yang keluar daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia kata ajaran yang keluar. Ini ajaran yang yang terbit yang timbul daripada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa dia ajaran Nabi tu? Ah ni dia nak dia nak hurai. Apa yang dia katakan ajaran yang keluar daripada Nabi kita? Ajaran apa? Dia kata dengan mengerjakan sekalian yang wajib pada syarak. Dengan mengerjakan yang ini mengerjakan tunai tulis itu dengan mengerjakan ini mengerjakan tunai sekalian yang wajib ni sekalian perkara yang wajib wajib tu pada syarak apa maksud uh, wajib pada syarak kalau bahasa mudah dia kita buat dapat pahala kita tinggal dapat dosa kita panggil wajib pada syarak Hai, okay? ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi perkara yang dijanjikan pahala kerana mengerjakannya dan dijanjikan sesa kerana meninggalkannya. Itu dipanggil wajib pada syarak. Dan pan, dan patang daripada, daripada yang diharamkan dia pada syarak. Apa pantang? Kita panggil pantang juga lah. Dan pantang tulis. Yani dan menahan hati. Menahan hati daripada yang diharam ini daripada perkara yang diharamkan kita menegahkan hati kita daripada mengerjakan perkara yang diharamkan oleh Allah, eh, perkara yang diharamkan oleh syar syarab Aa, jadi apa yang diharamkan tu eh, kita tinggal apa maksud ah, haram haram ni kita buat dapat dosa kita tinggalkan perkara itu dapat pahala. Ha, dia terbalik dengan perkara wajib. Saya ulang balik. Haram tu apa dia? Kita tinggalkan kita dapat pahala. Kita tinggalkan perkara itu dapat pahala. Kalau kita lakukan dapat do? Dapat dosa. Itu dia panggil haram. Nah Baik. Ha. Dan saya giat di atas setelan orang yang loba, loba. Ha, ah, tengok. Ini nak cerita targib. Ini nak cerita pula. Eh? Di waktu tua. Ini nak nasihat. Eh? Dia, ini ayah dia nak nasihat. Ini nasihat yang terakhir ni. Sebelum nak masuk, akan datang sifat wujud eh. Dia, Mbak Tauhid ni, sifat wujud ni dia antara perkara rumit lah. Yang perlu kita pelajari. Akan datang dia bahas sifat-sifat wujud. Uh, tapi tengok kita nak, ni nasihat yang terakhir banyak ayat disekam. Dan saya gila, apa saya gila? Sepatut, tu panggil saya gila. Dan sepatutnya di atas sekalian, orang yang loba. Loba. Apa maksud orang yang loba? Yang ni orang yang mukallaf, yang gemar hati untuk banyak bekalan. dan dia di atas sekalian orang yang lobo-loba berbekal. Apa maksud berbekal? Tak faham. Maksudnya dia di atas sepatut di atas sekalian orang mukalaf itu lobo-loba berbekal. Apa maksud lobo-loba berbekal? Tulis itu ajaranah. Maksud kata lobo-loba berbekal iaitu gemar hati untuk membanyakkan bekalan akhirat. Saya ulang balik semua yang dikatakan lobo-loba berbekal dengan mana gemar hati untuk membanyakkan bekalan akhirat. Ah uh, itu maksud dia. Okay. Uh, <coughs> itu dia panggil uh, dikatakan dia katakan lobo lobo-loba berbekal. Uh, ini bahasa lama eh. Ini bahasa kampung ni. Bahasa kampung. Ah uh, mai uh. apa dia bahawa kerjakan perkara yang sunat dan membanyakkan dia membanyakkan perkara yang sunat dan meninggal dan juga ini seperti mengerjakan perkara sunat juga tadi meninggalkan yang dimakruh ini meninggalkan perkara yang dimakruhkan oleh syarak perkara yang dimakruhkan oleh syarak kita tinggal benda sunat apa kita buat dapat pahala kita tinggal tak dapat apa-apa kalau makruh kita tinggalkan perkara makruh dapat pahala kalau kita buat tak dapat tak dapat apa-apa kalau dalam kitab misbah munir dia kata apa oh makruh ni bahkan merugikan dia pergi buat tu dia rugi ibarat dia orang meniaga, dia pergi meniaga kat situ juga jadi rugi. Tapi tak dapat apa-apa pun, -apa. hasilan tak dapat apa-apa lah. -apa ha, tu makro. Tapi kita tinggalkan perkara tu, baru dapat apa? Dapat pahala, itu makro. Ha, tu. Habis. Ha, tu yang dia katakan. Ha, bahawa kerjakan yang sunat. Dan membanyakkan dia, membanyakkan perkara yang sunat lebih-lebih uh, <coughs> lagi kita duduk, duduk dalam bulan Ramadan. Benda-benda sunat ni kita buat banyak sikit. Uh, tapi hak wajib tu jangan tinggalah. Hak semayang fardu tu kita maklum dah. Contoh kita belajar eh menuntut ilmu atau ah, tu benda wajib. Baru ah, kita dahulukan. Selepas ah, tu kita apa buat perkara-perkara sunat. Tadarus eh ah, tarawih. Ha, kalau boleh kita buat sampai habis 20 rokat. Ha, ha, yang kita bagi tahu maklum sebelum ni. Ha, ha, kalau nak lebih-lebih lagi, kita semangat tarawih tu dalam keadaan berjemaah. Itu dikatakan sunat mu'akkad. Ha, sunat mu'akkad. Ha, tu. Yes. Dan janganlah kita berasa panjang angan-angan. Haa ni. Dan janganlah kita berasa. Berasa ni apa tulis? Yang ni ingat di dalam hati. Itu maksud kata berasa. Dan janganlah kita berasa. Apa berasa? Ingat dalam hati tu. Ha. Ingat apa? Panjang angan-angan. Jangan duduk rasa panjang angan-angan. Ha. Apa maksud panjang angan, -angan? Hidup dengan cadang nak beramal Pada masa tua masalah oh, Jangan nak beramal Ni kena ingat ni Tak apalah eh, Dia panjang Maksud panjang angan-angan ni tulis situ Yang ni lambat lagi mati Tak apa lambat lagi aku nak mati ni Tunggu nanti tua lah aku beramal esok. Ah, itu maksud dia Jadi ayat diska Beritahu pada nasihat kita Jangan kita panjang angan-angan macam ha, mana? Apa kerja dulu? Kerja tu tetap kerja. Tapi jangan kita meninggalkan, ha, jangan kita pasang cita-cita berasa nak beramal tu waktu ha, tua. Ha, jangan. Jangan ha, jangan begitu dia kata. Ha, eh kalau orang muda sekarang pun dia kena ingat. Tak apalah. yang suka aku mengaji nanti, nanti tua aku mengaji. Dah tua nanti suka aku mengaji. Ha, tak kena. Ha, tak kena tu eh uh, dok berasa uh, lambat lagi nak mati. Kalau orang cadang gitu eh dia rasa dia rasa hidup, uh, umur dia panjang. Ha uh, tu, uh, tu tak betul. Eh uh, kita kena berasa kata ni. Uh, kita nak mati bila ni. Kena buat amal cepat-cepat. Ha uh, eh. Uh, tu kena ingat tu. Maka ini angan-angan tidak betul. Ha, angan-angan je tu tak betul tu. Dia berasa banyak lambat lagi nak mati. Eh, tak betul sebab apa? Sebab apa kata tak betul angan-angan ni? Kerana umur seorang itu tidak kita dapat tahu. Bilakah cukupnya? Apa so bilakah cukupnya? Bilakah ajalnya? Termasuk kata bilakah cukupnya? bilakah cukup bilakah cukup umurnya bilakah ajalnya ajal umurnya bukan kita tahu pun kita nak mati bila uh, satu kita kata angan-angan tu tak tak betul uh, serta beberapa manusia yang muda-muda dan kecil-kecil pada kita yang telah mati mereka itu. Ha, tengok. Serta beberapa manusia. Beberapa manusia ni dia panggil istighfar ni dia nak pertanyaan. Soalan kata gini. Banyak manusia sebenarnya yang muda-muda tu dan kecil-kecil tu pada kita. Apa pada kita? Daripada puak kita ni. Yang telah mati mereka itu. Maksudnya apa? Dia nak bagi pertanyaan pada kita. Dia kata gini. Dia kata ramai sangat sebenarnya manusia yang muda-muda tu mati dulu pada kita. Bukan nanti tua. Ah, ha, tu maksud dia. Banyak manusia yang muda-muda kecil-kecil tu. Daripada puak kita ni. Yang telah mati mereka itu waktu muda tu. Banyak je dia kata. Ha, eh. Sebelum tua dah besar. Sebelum tua. Budak kecil sebelum nak besar. Dah mati dah kadang-kadang. Ha, eh. Dah sampai ajal dia. Hai. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Hai. Apabila datang ajal mereka itulah la yastakhirun tidak ditakhirkan akan masa bagi mereka itu dan tidak didahulukan lambat pun tak cepat pun tak dah sampai ajal tu dia tak kira lambat tak kira cepat kita tak kata ya orang ni mati muda ni, cepat ni mati, tak. Orang ni mati tua dah. Lambat mati, tak. Kita hanya cakap ajal dia dah sampai. Itu je. Bukan kata ya orang ni mati awal lagi muda lagi mati dah. Ah ha, tak kena tu. Kita hanya cakap ajal dia dah sampai waktu muda. Ajal dia dah sampai masa waktu tua. Ha, kena cakap begitu. Buk betul. Hai. Eh. Dia bukan cakap awalnya mati, mudanya mati. Ah. Oh. Soalnya lah kita tak percaya mati tu. Eh, kita kan cakap ajal dia dah sampai. Tak kira sama ada muda ataupun tua. ah, tu jawapan dia eh. May habis. Nah, ni ayah dia nak scam, dia nak nasihat lagi eh. Nanti akan datang tu dah, dah tak ada dah nasihat ni. Depan ni kita masuk sifat 20 payah-payah dah. Ha, dan juga. Dan juga dia kata. Seperti orang yang muda-muda tu juga. Ha, beberapa banyak yang mati di tengah-tengah kerja kebun. Dan meniaga masalah. Dia kata tengok. Dia kata. Ramai orang yang mati di tengah-tengah kerja. Apa? Pada ketika kerja di kebun. Ni, ni orang kampung lah nisbah eh. Kalau tempat kita ni orang tengah-tengah kerja tu mati. Ha dan meniaga masalan. Ha, eh? ha. Orang meniaga mana? Orang yang mati ma yang banyak tadi tu yang berangan-angan mereka itu berasa berangan-angan eh. Lambat lagi aku nak mati ni biar dulu. Enjoy dulu. Ha, tak kena tu. Kan. Eh? Tak apalah aku tak semayang terawih pun tak apa. Tahun depan ada lagi terawih. Tak kalut mana terawih tak lari benda kita. Oh tak kena tu tak kak gitu. Tak apalah tak baca Quran pun tak apa. Eh? nanti tunggu tahun depan pun dah lagi kata Quran bulan bulan Ramadan. Tahun ni je ah dia kata tahun ni je aku tak katakan Quran. Ha tak boleh tak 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 cakap gitu tu. Eh seolah-olah dia cakap gitu tu seolah-olah dia tu nak nak mati lambat lagi. Seolah-olah dia tahu kata umur dia tu panjang. Ah tak kena tu. Ah tu. Dia tidak tahu kata masalah apa. Kodok dan kodak Allah. Eh? Kodok dan kodak Allah. Baik. Ha. Yang berangan-angan mereka itu akan dapat kaya dan senang pada masa tua. Masalah. Masalah tu contohnya. Jadi mereka ni berangan kata kata eh, mereka itu akan dapat kaya dan kesenangan pada masa tua. Apalah kita cek duit dulu bagi senang dulu. Dah kaya esok pun kita boleh beramal Tak kaya lagi jangan beramal Kena, kena cari duit dulu bagi kita senang betul-betul kaya raya baru kita boleh beramal amal. Tunggu tu tua esok lah. Sekarang ni kita cari duit dulu, mari kaya dulu. So olah so, dia cakap begitu tu, eh. Haji zaman seolah-olah kata dia tu berasa nak mati lambat lagi. Berasa kata ajar dia tu tak sampai lagi. Ah, tu tak kena tu. Allah Akbar eh. Ah, ni nak mengingat bagi kita semua eh. Maka matilah mereka itu. Mereka itu. Orang yang banyak yang mati di tengah-tengah kerja kebun niaga tu. Mati apa? Dengan kosong tangannya. Apa maksud kosong tangan? Dengan tidak apa dengan tidak ada apa-apa langsung amalan. Semayang terawih tak semayang dah. Eh? Baca Quran tak baca dah. Pergi masjid tak pergi dah. Ini dia orang lelaki lah. Terutama orang lelaki. Ha, eh? ha. Eh, it, me, mereka, tu umpama kosong. Tangan mereka tu kosong. Apa maksud kosong? Tidak ada apa-apa langsung amalan. Haa tu. Tahu saya minta jauh kita. Kosong tangan dia tadi daripada harta punya. Apa maksud harta punya? Tulis. Yakni harta pun tidak sempat milik dan guna. Yakni harta pun tidak sempat milik dan guna. Tengok harta dia duk kumpul harta orang anak. Duk kumpul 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 tu mana? Tengah-tengah sampai tu pun mati dah, tak sempat nak guna harta. Duk saja gitulah harta. Eh, kalau ada anak dapat ke anak dah. Eh, ha. Duk kupu-kupu atas dah dapat kat anak pula dah Faraid. Dapat kat orang ni pula dah. Ha, macam-macam. Eh, ha, tu. Duk, duk kupu atas banyak, tak dapat guna. Dan daripada amalan. Ha, kosong juga amalan. Harta dah tak dapat guna dah. Amalan pun kosong juga. Tak dapat guna amalan. Tak dapat sebab amalan. Sebab apa? Sebab dia kata nanti waktu tua dia aku nak buat amalan. Tiba-tiba dia kumpul harta sampai ke tu, sampai tu mati pula dah. Tak dan nak buat amalan, nak baca Quran tak sempat. Eh, nak buat solat sunat tasbih tak sempat. Eh, nak buat solat sunat tarawih tak sempat. Tengok tempat kita kan. Eh. Eh, kalau tempat kita tengoklah, tak usah tengok tempat lain. Orang Melayu kita ni, kita tengok. Bila awal-awal Ramadan penuh, eh, mayang. Tengah tarawih. Bila dah masuk seminggu lepas seminggu tu, dah, dah kurang orang dah. Tak tahu gimana. Allah Alam. Eh? Ha? Itu dah jadi trend sebenarnya. Tempat kita dah jadi trend dah. Seminggu awal tu ada ramai penuh. Lepas minggu tu dah kurang sikit. Lepas dua minggu kau kurang, kau kurang, kau kurang, kurang, kurang. Sampai minggu terakhir. Minggu keempat. Malam malam, eh? Ha? malam 10, ah, terakhir pada Ramadan. Pun kurang lagi. Eh? Ha? Itu kita cakap bab semayang terawih itu kalau orang yang buat semayang lapan, kalau semayang 20 tak tahu, tak tahu, tak ada orang dah. So. Eh? kalau semayang 20 tu tinggal berapa orang dah. Berapa kerat dah. Ha, eh? uh, <coughs> habis itu. Qalal musanif rahimahullah. sebab apa boleh kata mereka tu mati dalam keadaan kosong tangan mereka itu daripada harta harta sendiri dan amalan sebab apa? kerana nak sembahyang puasa dan belajar itu mereka itu kata nanti kaya dahulu ah oh, nanti kaya nanti kita belajarlah. Ah tu maksud dia. Kerana nak sembahyang, nak puasa dan belajar tu mereka itu kata kata apa? Nanti kaya dahulu. Nanti senang nanti baru kita belajar. Nanti bila dah kaya nanti baru kita belajar. Senang. Ha, tu tak kena cara tu. Tunggulah kaya nanti tu. Bawa kita start semayang. Bawa kita start semayang balik. Ah, ha, ha, tak kena. Nanti tunggu kaya lah. Pergi belajar sini belajar sana. Letih-letih ambil, belajar, ambil kita cek duit dulu. Nanti bila dah sudah ada duit senang. Kita boleh belajar. Ha, time tu lah belajar waktu dalam keadaan tu dah tak rok dah. Dah tak boleh kita fikir dah nak belajar dah. Belajar, belajar. Tak masuk pula dah. Ha, ni. Ha, ni terjadi zaman sekarang. Tak jauh kita semua eh. Dia fikir. Ha, terutama anak-anak kita dia fikir gitu. Apalah ayah nanti tunggu tua nanti belajar. Ha, bila masa tua nanti esok bila belajar tak dapat pula dah. Tak faham nak belajar. Eh tak faham nak belajar lah nak terhigih-higih nak belajar bak rukun semayang, bak syarat semayang. Tentulah tak kenal tauhid. Apa tu tauhid? Hak fadu'ain. Hak tasaw fadu'ain pun tak kenal. Uh, eh? Uh, minta jauh kita semua. Eh? Uh, habis itu. Uh, tu. <tuh> <tuh> Maka ini adalah satu kerugian yang amat besar. Ha, uh, rugi besar sangatlah. Eh? Ha. Uh. Maka ini adalah satu kerugian yang amat besar. Kata rugi besar tu bagi siapa? Di sisi yang berakal. Ini di sisi orang yang berakal. Rugi orang yang ada akal ni tak mengaji. Eh? La, eh? Siapa dia orang yang berakal tu? Laki-laki dan perempuan laki-laki perempuan mana yang berajak kepadanya apa berajak yang menyeru tulis itu yang berajak ini yang menyeru kepadanya kerugian ha siapa dah seru tu oleh nafsu dan syaitan nafsu dan syaitan inilah yang yang menyeru kita Ha, yang mempengaruhi kita Supaya kita ha, tinggal semayang, puasa, belajar tu. Nafsu tu, kaya nafsu. Eh, letih eh, nak belajar ni. Ha, contoh. Pagi ni kata ustaz dia mengajar. Allah, malah betul lah, letih. Ha. Biar aku tidur. Ah ha, dia ikut nafsu. Ah ha, ikut nafsu. Walhal dia jangan ikut nafsu. Ha, dia kena guna akal. Ha, dia tak boleh guna nafsu. Macam kami tua tak rugi Ha? Tak Macam apa. Ha, ha, tapi dia kalau ada orang tak sedar tu lah lagi. <laughs> eh? ha. Jadi nafsu dengan syaitan ni dia ajak kita. Ha? Eh? Bukan kata orang tua, orang muda begitu juga. Dan dia rasa lambat bagi mati. Padahal dia tak sedar orang muda pun ramai mati. Bukan nanti orang tua saja mati. Orang muda dah sampai ajal. Mati juga. Kata dia tak, kita tak cakap orang muda mati awal dah. Mati dah muda. Allah ni mati. Ah ha, tak cakap gitu. Dia kata. dah sampai aja dia waktu muda dah mati. Nak ke mana? Ah ha, cakap gitu. Dia kata muda sayang je muda-muda dah mati. Ah ha, tak cakap sayang. Ajal dah sampai. Boleh tak saya sayang pula dah. Kita Tuhan ke? Ah ha, tak kena dapat ada orang tak ngajar akidah gitu. Sesak habis. <tos> <tos> Maka sedarlah kamu hei kaum-kaumku. Ha ni. Ayat sekarang kita Kawan-kawan ku ni siapa dia? Yang ni eh, umat Islam. Maka silakanlah kamu kepada belajar. Apa silakanlah tulis. Hendaklah. Maka hendaklah kamu kepada belajar. Ini menuju kepada belajar. Dan mengaji puak kita ni. Serta beramal selalu. Apa maksud serta beramal selalu? Tulis. Ya ni selepas belajar kita beramal selalu. Tengok tu guru dulu eh. Orang dulu. Bukan nanti kata nak ilmu banyak sangat tu baru ni tak. Dia ber dia baca kita, dia dia dah, dia dah tahu dia belajar, dia terus amal terus Eh lah. ha, tu eh. Bukan nanti oh, kena lagi banyak sangat ni. Sampai tak ada amal tak boleh juga. Eh ha, jadi bila kita belajar tu terus terus beramal terus ha beramal selalu tadi tu dengan ilmu yang kamu dapat itu apa yang kita dapat ilmu tu terus beramal terus ha, kita dah pandai tauhid kaji Quran ha, pandai tu tak apalah bukan niat nak mengajar tak apalah niat untuk ha, ingat ilmu muzakarah hayatul ilmi bil muzakarah hidupnya ilmu tu dengan mengulang kaji muzakarah eh bukan nanti periksa bawa nak muzakarah eh hidupnya ilmu tu nak mengulang kaji. Kata, ini kita belajar apa dengan ustaz ni? Okey, kita muzakarah dulu. ah ha, contoh eh. Nampak kat ini eh. Ha. Ni tak eh muzakarah. Ha? Oh nak periksa ni? Ha, tak pun muzakarah. Pakai kalut. ah Ha, tu muzakarah juga ajaran nak. Ha. Eh, ni pun muzakarah juga. Eh, kita belajar buat apa eh, ni? Obat tauhid ni. Buat wujud. Payah sifat tu. Kita muzakarah apa? Habis belajar tu lama zakarah. Oh dapat dah. Lepas tu tak ada zakarah dah. Bukan nak eh? suruh tiap-tiap hari. Mana kata, oh kita dapat satu. Oh aku tak faham ni. Kita muzakarah study group. Ha, contoh eh. Kaji kata tak apa. Kita study group kat ni. Kat ni. Ha, dia kata. Tak faham lah ni. Apa yang Ustaz terang tu. Ha, ah, kata, oh kira okay, Alhamdulillah dapat dah tahu. Ha. Ha. Eh. Lepas tu. kan, apa tu. Ajaran dah dapat tahu pula. Ha. Sampai pada orang lain pula. Cerita kat orang lain pula kan ha, pak gazi zaman eh selesai maka silakanlah kamu apa sila hendaklah kamu menuju kepada belajar serta beramal selalu ini yani serta beramal terus dengan ilmu yang kamu dapat itu ha, beramal terus ha. dan jikalau kamu payah dan miskin sekalipun Kata beramal tadi tu, so beramal tu, walaupun kata payah, ni wayah. Dan jikalau ni wayah pada beramal. Dan jikalau kamu payah dan miskin sekalipun, hendaklah kamu beramal terus. Kami ni orang miskin Ustaz. Eh tak boleh nak beramal Ustaz. Kalau nak kerja ni. Ha. Walaupun orang miskin sekalipun, kena beramal terus. Walaupun dikatakan orang tu payah. Eh payahnya orang ilmu ni eh, nak beramal macam mana, nak beramal tak ni. Tak apa, kita buat ulang kaji. Haa, eh, kita buat ulang kaji. Walaupun kata payah sekali pun tak apa. Haa, tu. Habis. Dan ambillah kamu dan kerjalah kamu daripada harta dan pekerjaan dunia yang mudah-mudah jua. Bukan suruh tinggal cari dunia, Dah Haa. Kerja juga, Cari harta tu, tapi dengan mudah-mudah jual. Ha, Apa dia? Ialah yang tidak membawa ini, ialah pekerjaan. Tambah sikit. Ialah pekerjaan yang tidak membawa kepada rugi masa hidup kita di atas dunia yang sementara ini. Kita ambil bekalan tu sikit untuk kita perlu. Keperluan kita. Ha? Ajar sama, eh, ada zaman keperluan tu kena cari betul. Bukan suruh dunia tinggal dunia terus dah. Eh, tapi ambil tu dasar tu keberanian jangan sampai kita tinggal belajar. Tinggal semaya, tinggal puasa Ha tu tak kena. Bukan dia suruh kata dia kata suruh ambil juga tapi di atas jalan mudah-mudah bukan payah sangat. Kita kena kejar juga 8 malam. Sampai letihkan kita, sampai memayahkan kita tu tak kena. Kita ambil mudah-mudah aja. Kerja masuk pukul ke 9 pagi, balik pukul 5 petang. Ha, tak apa dah, balik dah. Eh tak apa aku nak bawa more time eh. Sampai tengah malam ni. Nak cek duit lebih lagi. Eh, ha, sampai tinggal bela bela belajar kitab. Eh, ha, dan fardu a'in. Walau yang fardu tu dah dapat dah. Gaji cukup dah. Kalau tak cukup tu lain. Ni cukup dah. Apa aku nak simpan dulu duit. Tahu untuk aku tutur tua esok. Biar aku jadi kaya dulu. Ha, tak kena tu. Eh, ah, ha, tu baik. Dan hendaklah kamu serah sekalian pekerjaan kamu itu. Eh? Dan hendaklah kamu serah. Hendaklah kamu serah sekalian pekerjaan kamu itu. Serah pada siapa? Kepada Tuhan. Yang tentu adanya. Dan sedianya ila akhirihi. Alif lam kha tu sampai ila akhirih. Sampailah habis. Ha, eh? Tuhan tu lah Tuhan yang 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 dikatakan ada wujud tu lah dan sedianya bakok sampai habis kita cakap gitu. Ha, tu maksud kata itu Tuhan yang, yang menentu. Dan janganlah kamu buat bermudah-mudah dengan ilmu usuluddin. Ha, jangan buat mudah-mudah usuluddin eh. Haa tak apa ilmu mata mudah lah. Sifat 20 tu ingat mulut ya. Wujud ada, kidang sedia. Jangan buat benda mudah Sebab tu apa ulama sebut apa? Man <-tua lovesil> <Supati> lam ya'rif al-usul harum al-usul. Man lam ya'rif al-usul lah. Barang siapa yang tidak mengenal lah ia seseorang akan usul. Akan asal. Benda asal, benda asal dia tak kenal. Harumal wusul kata ulama saya haram dia nak sampai kepada peringkat yang seterusnya haram dia nak sampai nak belajar ilmu yang lain lah contoh dia nak belajar mutansaw ulangkan tapi tak mengaji ha ulang ulang balik kan nanti saya tulis ah ni ini ini ulama sebut ni ah nanti okey Apa kata ulama' dia kata malam ya'rif. Tulis aja Farida eh. Malam ya'rif. al usulah usulnya asal lah asal-asal usuluddin ni usul ni maksudnya asal asas man lam ya'rif al-usula asalnya kalau kita nak sama turut lagi senang buat kasturah tu man lam ya'rif al-usula harum al-husul pendek dia bila hafal ni eh? hajakah zaman masa tu nak nak apa uh, ngajar kat usurah ke Ustaz, haruma hmm. ke harma? Haruma. Haruma. Haruma al-wusul. Ini, ini ini ulama sebut. Perkataan ulama eh. Man lam ya'rifil usul haruma al-wusul. Aha tu. Tulis itu aja aja Apa maksud dia? Barang siapa yang tidak pernah. Ha, kita tak pernah tu, kita maklum dah. Dia masuk ngelam. Kalau lan akan, tidak akan. Ha, kita ngaji, ngaji Matan Jumiah, ingat dulu ajar Rana. Barang siapa yang tidak pernah mengetahui ia, ia seseorang akan usul. Usulnya apa? Akan asal-asal. Dia tak kenal Tauhid. Dia tak kenal benda-benda yang asal ni. Apa dia? Eh? Bak semayang. Bak puasa. Apa tu tak kenal. Tiba-tiba terus ambil hak tasawuf. Ambil ilmu yang tak pernah belajar. Eh, bukan ilmu padu'ain. Eh, asal ni maksudnya. Benda asal lah kita kata. Eh? Benda basic kita main. Ha, usul ni jamak bagi aslun. Usul ni dengan mana asal. Ataupun asas ataupun Ustaz, asas. Usul ni bukan just untuk apa? Ilmu uh, usuluddin bukan, bukan untuk ilmu, bukan, ilmu tahfiz. Bukan, bukan, bukan usuluddin maksudnya kita oh. tinggal benda asas. Haji Kang Maksud kalau kita tinggal ilmu asas ni harumal usul. Basic basic ilmu lah Ustaz, basic, basic Basic ilmu. Uh, asas. Ha. Ilmu. Uh. Bukan harumal usul lah, harumal usul Silap. Silap baris. Ha tu. Harumal usul. Lho. Barang siapa yang tidak mengenal ia, ia seorang akan asas, akan basic ilmu. Ha. Uh, harumal wusul. Nasanya diharamkan. Di, Nasanya ditegahkan. Haruman mana ditegah. Nasanya ditegahkan ha? Huh, sam, oleh sampai. Sampai apa? Sampai kepada ilmu yang lain. Tuan-tuan tambah sikit. Harumal wusul sampai kepada hak ditegahkan oleh sampai kepada ilmu yang bukan basic. Mana ilmu tambahan tak boleh sampai. Dia tak belajar ilmu basic. Tiba-tiba nak mengaji ilmu apa? Ilmu ilmu yang tinggi-tinggi, ilmu falak. Contoh, contoh eh. Ha. Hak basic pun tak tahu lagi kat mana. Ha tu haram ditegahkan oleh sampai kepada eh ilmu yang lain tauhid tak biasa mengaji tiba-tiba dia ambil tasawuf untuk untuk peringkat tarikat tarikat tak salah ha tiba-tiba dia tauhid dia tinggal asal haram untuk dia sampai kepada martabat tasawuf yang tinggi tak boleh hak asal dia tak tak mengaji tu maksud dia faduin tak terlepas tak nak belajar tak lepas. Hmm. macam mana harumat macam ni dia, dia nak ditegahkan nak sampai pada peringkat yang lain faduki fayah tak boleh nak nak sampai dah Sedangkan fadu ai atasau yang asal pun dia tak belajar. Penawar hati. Eh? hati. jangan pandang jangan sebelah mata. Ala kita kecil dalam hati jangan. Ya ha. Satu mula-mula asah dulu. Habis penawar hati, baru kita ambil kitab sikit tinggi sikit. Menuju Abidin ke, atau tu Salikin ke, ha. tu baru kita ambil situ. Insya-Allah nanti akan datang eh, kita menyentas pun nak ambil dah. Ha. tak habis kitab, kitab apa? kita apa? Penawar hati kita ambil kitab tinggi sikit matabat dia. Ha. Bawa kena. Ni kita tak pernah belajar kita ya apa kita nak orang hati nak ambil kita ikam mia jo abidin dia tu salikin oh tak kena cara tu habis tu dah dah dobit dah jangan tidak dah, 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 dah. Yeah, tu tu dia haroma Harumi Haruma tak, tak habis lagi haroma Ar wazan apa War Haruma haroma ya haroma dia wazan fa'ulat, dia Fa'ula. Uh, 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 Ha. ha. Haruma yahrumu. Fa'ula yaf'ulu. Ha, Jadi okay. bila tu ada fa'ula, u'u, dia bukan muta'adi. Dia mestilah, dia tu dikatakan fa'al lazim. Sebab tu Berlain. dia tak ada mafun. Hmm. Ya, yeah, yeah. ya. Dia, dia, dia apa dalam bab yang kelima. A'u, a'i, a'a, i'a, u'u. Ha, u'u, haruma oh. yahrumu. U'u, ya. bab yang kelima dalam fa'al uh, surasi mujarat. Okay, terima kasih Ustaz. Okay, eh? okay baik. Uh, ni lama tak ngaji bahasa Arab lah ni. Ustaz. Ya. Yeah. Apa ni? Nescaya ditegah sampai? Nescaya ditegah, nescaya menegahkan oleh sampai, sampai apa? Sampai kepada ilmu yang bukan fardu a'in. Nak kita nak belajar ilmu yang bukan fardu tak, ha? tak sampai lah. Ha, uh, eh? Maksudnya kita tak sampai, maksudnya dia nak ditegahkan bagi dia tu, Eh, dilarang bagi dia tu untuk sampai kepada ilmu yang bukan ilmu fardu ain. Dia dah tinggal asas. Bila dia tak belajar asas, tak boleh nak belajar ilmu yang lain. Tu maksud dia eh. Ha tu. Faham lagi tu Anja Faham dah Ustaz. Okey, baik. Alhamdulillah. Ha tu Ustaz, kena ingat ni. Ustaz ya. maksudnya kalau uh, dia belajar ni bukan ilmu fardu ain ni maksudnya dia kena belajar apa dulu ustaz? Tauhid dulu ke? Dia kalau dalam fardhu apa yang apa yang wajib? Okey apa yang asas? Asal tu apa? Tauhid, fiqah, tasawuf. Bukan oh, kata tauhid, fiqah ta tak belajar terus ambil tasawuf. Teru. Ah tu tak kena. Maksud dia tinggal benda usul. Asal tu ditinggal. Asal tu yang tiga-tiga tu lah tauhid, fiqah dengan Dia ah, itu, itu yang itu yang kita pada orang itu. Ha. Tiba-tiba dia tiba-tiba dia pergi mengaji lah ilmu eh, lain. Ha? Hmm. Eh? Dia pergi mengaji ilmu mu'amalat. Like. Oh. Ha, ni tak kena. Dia kena belajar tiga-tiga Tulah sekali asal tu. Asas ha, tu. Asal tu. Asal tu yang tinggal. Okay. Basic ilmu kata Haji Kau Zaman. Nampak okay. kira, -kira Haji yeah. ni eh. Ya. Yeah. Okay baik habis. Ha, tu. Dan janganlah kamu berbuat mudah ber... Dan janganlah kamu buat bermudah-mudah dengan ilmu usuluddin. Uh, eh. Yang telah buat bermudah-mudah dengan dia, dengan ilmu usuluddin itu. Oleh yang jahil-jahil ni, -jahil, eh? oleh orang yang jahil-jahil. Orang jahil dapat buat mudah-mudah ilmu tahid. Eh, tak apa. Tauhid biasa ada, payah mana Tauhid. Tak ngaji pun tak apa, kita ni belum makan tinggi dah ni. Mana boleh duduk ke bawah lagi dah. Oh, tak kena gitu. Bila apabila ditanyakan dia tauhid, bab ta'alluq pun tak boleh nak jawab. Hanya ke zaman. Macam mana ni? Ha. Ustaz Perli kita tu. Ha. Eh, dah. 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 Zaman, saya tak mahu saya Saya buat contoh. Eh, ajuk zaman eh. Kena ta'alluq demam dah. Yeah? Ya. Bila dah demam terus eh. Kan? <laughs> tak <tabu>, apa eh. Dalam tempat mengajar tak apa Haji Wanda. saya cerita tu bukan nak kutuk nak dalam mengajar. Biar kalau, kalau ha, bukan pandang tak apa Ustaz. Bila, kan, lain eh? <tabu, ha, <tabu, sebab dua ni Haji Wanda Zaman semalam tu periksa Haji Wanda Zaman Tauhid kat Menjab Wilayah. Oh. Ah yeah. ha, tu cerita dia tu. Saya bangkit benda tu So mengaji betul tu ni. Uh, lepas tu kita kata malam ya'rif al-usul harum al-usul. Ni kena ingat ni. Uh, ha, hak ni kena ingat tak, ta ta dia punya kaedah ni. Ulama' sebut dah. Dah uh, tu dia kata. Dan juga yang bebas-bebas. Dan yang sombong-sombong. Dengan tidak tahu ke mana. Hala pegangan mereka itu. Ha, uh, eh. Don't, jangan jangan bahasa sombong diri. Eh. Alah uh, setakat tahu itu. Aku boleh aku boleh mengajilah. Ha, uh, jangan. Ha, uh, setakat tahu itu. Aku boleh belajar. Apa aku cari ustaz, aku upah ustaz boleh belajar aku, aku ha, Ujung bulan aku boleh upah dia ha, Jangan, jangan sombong dengan ilmu eh, ha, Jangan sombong eh Alah setakat tahu mudah kacangnya eh? Biar, biar aku belajar ilmu, eh, ilmu lain, mula payah lagi, mula ini ni mudahnya ha, Jangan sombong dengan ilmu eh? Ha, tu. Dan mencela-cela mereka itu akan yang mengaji ilmu suludin Oh, duk cela kat orang dah. dah dia tak mengaji, dia tak mengaji Musuluddin. Duk cela orang. Duk ngaji apa dengan ustaz tu? Suludin. Hmm, duk ngaji buat apa dengan dia? Suludin. Eh, ngaji mu lain lah. Serah buat si Suludin je. Ha, contoh eh. Ha. Eh, mulai tak ada. Asyik, asyik ngaji mu Suludin je. Kau ni tak reti-reti lagi ke? Ha, tengok dia kata kat itu dah. Oh, macam dia reti sangat. Ha, tak boleh kita. Tak boleh kita nak mencela-cela orang yang mengaji. Biarlah orang tu nak mengaji mu Suludin banyak kali pun tak apa. Bagi ingat. Eh, macam mana nak, eh? Biarlah orang nak kata apa, biarlah. Aku ngaji ustaz ni, si Tauhid dan tak apalah. Biarlah orang nak kata apa pun. Ha, orang yang mencela-cela tu, jangan. Jangan cakap begitu. Eh, uh, tu jangan sombong. Dan membanyakkan dia, dan membanyakkan belajar ilmu suludin. Mencela orang banyak ngaji usuludin. Ada juga orang mencela. Eh, dia usul je. Pekah tak mengaji. Pekah pun kena mengaji. Tapi hak kita ni jangan dengki dengan orang. Orang tu nak ngaji tauhid banyak pun. Dan dia nak bagi faham. Dia tujuan nak ngaji tauhid tu nak bagi faham dia lagi. Nak kuatkan dia punya ingatan lagi dalam bab tauhid tu je. Oh dia tu kita cakap eh Haji Kazama tu tauhid banyak banyak. Tapi ya, nun ngaji nusami, ngaji nun sami ngaji pari tu sampai 2 3 4 kali. Musim mau ni 3, kali. apa sebab dia ngaji tu eh? Eh? Dia nak action dengan orang. Eh tak bukan action dengan orang. Dia nak bagi ke, dia nak bagi kuatkan kefahaman dia dalam ilmu tauhid. Mudah-mudahan bila esok nanti esok senang biar Allah tanya tauhid tu, iman dia tolong jawab. Tak ada tolong jawab dah. Kita punya ilmu tolong jawab dah. Tak dah bimbang apa dah. Eh, ha ni hak tauhid pegang semua ni. Ha, baik habis. Sebab apa tu? Supaya tinggal orang awam di dalam jahil. Oh, dia nak celah-celah orang tu sebab apa? Sebab orang, sebab orang awam tu tinggal Duduk dalam ke kejahilan Seperti mereka itu juga Apa? Seperti orang yang jahil tadi Yang bebas cakap tadi tu Cuk Nak suruh orang awam tu jadi macam dia juga Aku kena, aku kena tegur Rona tu kuat sangat di Tauhid tu Biar dia join kita sekali Join apa sekali? Join sekali jahil macam dia juga Itu uh, tu join sekali tu Join dengan dia tu sebab apa? Supaya dia jadi jahil juga atau ah, tu tak boleh tu maka dapatlah mereka itu tipu jadi kena tipu daya dan tarik kepada sekehendak mereka itu eh jadi jadi mereka tu jadi turut mereka tu juga eh? jadi sependapat dengan mereka tu juga jadi dia nak tarik orang tu jadi ikut kehendak dia juga maka silalah saudara-saudaraku apa silalah maka hendaklah saudara-saudaraku tu maksudnya Sila tu mana hendak. Maka silalah saudara-saudaraku. Perhati dan renung. Renung ni apa? Merenung. Perhati tilik el elok-elok. Akan takrir. Akan surahan-surahan. Uh, akan huraian-huraian tu takrir. Renung uh, renunglah apa yang uh, ay, apa tu ayat diskam tulis ni. Uh, akan takrir. Ini akan huraian-huraian. Hamba di sini yang bersabit yang ini yang ber, yang tetap dengan ilmu usuluddin yang boleh dikatakan bila difahamkan kehendak hamba di sini hal harap-harap tu boleh dipahamlah kat sini lah dia kata apa yang dia tulis kat sini ni harap-harap boleh fahamlah kat sini maka orang itu apa orang yang faham kehendak hamba ini ni hamba ni dia lah dia bahasa di hamba Siapa-siapa ha, yang faham kehendak dia ni. Ha, lepaslah daripada taklid yang dikhilafkan pada soh etikot itu. Maka kalau orang yang belajar kitab dia ni insyaAllah dia kata lepaslah daripada taklid. Apa taklid? Orang yang mengikut seseorang tanpa mengetahui dalil. Itu panggil taklid. Orang yang mengikut seseorang tanpa mengetahui dalil Eh, ha? dia mengikut pegangan seseorang itu tanpa mengetahui dalil, itu dia panggil taklid. Ha, maka kalau siapa belajar kitab dia di sini, lepaslah daripada taklid yang dikhilafkan. Apa ni kelah? Yang diperselisihkan. Ha, khilaf ni maksudnya yang ada perselisihan pada soh etikot itu. Kerana sebab ulama sebut taklid ni kadang-kadang memboleh membawa kepada sebagian ulama minoriti orang yang bertaklid tu dia jadi kufur sebahagian ah, dalam ah, mengikut jumhur ulama pula orang yang bertakli itu dikatakan berdosa dengan sebab dia meninggalkan ah, belajar. Ha ah, tu itu ada khilaf ulama. Eh. Ah, baik habis itu. Kemudian kata bahasan sifat wujud ah ni bahasa sifat wujud apa lah, ya ni ni. Habillah kita punya eh, mukadimah 10 muka surat. Kan eh, mukadimah serta nasihat-nasihat daripada Tuan Guru Haji, Haji Abdul Qadir Sekang ya. Nanti insyaAllah nanti kita sambung pada minggu hadapan insyaAllah bahasan sifat wujud wallahu alam. Baik okay, jadi sekadar itu saja eh tuan-tuan puan-puan ayah yang dimuliakan saya minta maaf kalau salah dan silap ataupun terkasar bahasa saya. Dan baik itu datang Allah SWT taala dan lemah itu datang daripada diri saya sendiri. Aku qul wa astaghfirullah li wa lakum. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام آمين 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 يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه وعملا مقبولا وسعادة الدارين آمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم مسلم يا سموا Hmm. Saya ada ada diikut daurah tu waktu tu saya sibuk sikit ni. Oh, okey okey. Hari tiga kali eh. Hmm. Uh, jadi sibuk sikit. Ah. <laughs> uh. Okey aja, faham ya, ya. Untuk Ramadan saya